KPM kerusi ni dah siap tapi kurang stabil tak kukuh lagi satu macam mana Ifan nak cipta satu kerusi yang boleh kita sesuaikan dengan ruang dalaman dekat rumah yang cantik ni tak apa kalau macam tu Ifan akan buat lakaran dulu Okey, tapi masalahnya bahan apa yang Ifan nak guna pakai lepas tu berapa kuantiti yang Ifan nak guna ni tiga ke empat ke kayu apa yang sesuai nak pastikan cantik macam dalam gambar ni. Hmm. Tak stabil lah yang ni. Tak apa kita buat lakaran dulu. Assalamualaikum. Salam sejahtera kepada semua yang sedang menyaksikan slot menengah atas. Didik TV KPM bersama saya, pengacara anda, Irfan Syamil. Kau semua yang menonton, Irfan doakan agar semua dalam keadaan yang baik dan ceria selalu. Hari ini sebenarnya kita dalam kelas untuk belajar tentang pembuatan perabot dengan topik tingkatan 5 dan pastinya hari ini kita bukan seorang guru yang banyak pengalamannya kita silakan cikgu Nur Saliza Syari dari SMK Wangsa Melawati Kuala Lumpur. Assalamualaikum cikgu apa khabar? Waalaikumsalam warahmatullahi. Sihat cikgu? Alhamdulillah. Alhamdulillah dan pastinya kita juga bersama dengan seorang jurubahasa isyarat Ifan persilakan cikgu Muhammad Bukhari Cik Syah dari SK Pendidikan Has Selangor Shah Alam Selangor. Hai cikgu apa khabar? Cantik. Terima kasih kerana bersama kami untuk episod hari ini. Cikgu, ya, tadi saya. Irfan dah cuba nak buat satu kursi tapi tak pandai lah cikgu. Berapa kuantiti pun tak tahu. Nak guna bahan apa pun tak pasti juga. Jadi hari ini kita nak belajar tentang penyediaan bahan. Jadi apa kata cikgu kita mulakan kelas kita. Silakan. Baiklah. Okey, uh, Irfan dah... Uh... Lakaran apa benda yang Ifan nak buat? Ah, dah cikgu, dah okay. siap lakaran ni. Okay. Tapi itu dah tak pasti nak guna bahan apa cikgu? Oh, bagus. Kalau begitu, cikgu akan ajar pilih bahan. Sediakan bahan berdasarkan lakaran Irfan. Mm -hmm. Okey? Mari kita mulakan. Okey, mari kita mulakan. Okey. Okey, jom Ifan. Alright? Okey, bersama dengan lah. Ifan kenal semua orang kenal eh, mm -hmm. cikgu yang mengajar perabot. Okey kita kena tahu tujuan dulu. Mula-mula kita mesti pastikan bahan yang kita nak sediakan tu mesti cukup untuk uh, lakaran Irfan tu. Okey, produk tu mestilah spesifik. Okey, produk tu untuk spesifiknya untuk apa? Untuk Irfan. duduk ke, untuk meja makan ke, produk tu untuk digunakan untuk ruang apa? Baik. Okey, ruang persendirian ke, ruang keluarga ke kena spesifik. Alright dan seterusnya mestilah menjimatkan kos. Uh -huh. okay, kita tidaklah mau terlalu mahal dan terlalu murah. Okey okay, nak sedang-sedang saja. Sedang-sedang saja. Okey. Dan dia selamat digunakan. Kenapa penting selamat cikgu? Kalau tak selamat uh -huh. duduk-duduk tiba-tiba buk ah, jatuh macam mana? Lepas tu kadang-kadang dia boleh meng, uh, sesetengah bahan, bahan dia boleh uh, memberikan uh, kem, apa tu tidak balas kimia. Okey, hmm. kadang-kadang dia boleh keluarkan wap ke apa, itu tidak selamatlah. Baik. Ha. kena pastikan barang kita gunakan tu selamat. Okey, uh -huh. ya betul. Kalau tak selamat kita tak nak. Betul, cikgu. Okey. Seterusnya. Seterusnya, kita kena kenal pasti bahan mengikut keperluan. Okey, keperluan bahan kita akan kenal pasti melalui lukisan produk. Uh -huh. ha. Ini Ha, ni yang paling penting, lukisan produk. Okey. Seterusnya bila daripada lukisan produk barulah kita akan asingkan mengikut komponen okay. sebab setiap komponen okay? kalau kita tengok komponen kaki takkan kita nak pakai uh, uh, apa ni MDF Aha. okay? komponen uh, tempat duduk kita kena pakai kayu padu supaya dia lebih kuat okay? setelah itu barulah kita kenal pasti bahagian-bahagian yang sesuai untuk membina bahagian perabot itu que okay. ada beza ya bahan dan alatan. Apa oh, bezanya cikgu? Bahan. Bahan benda yang kita nak kerjakan okay. untuk menjadikan produk macam ni. Ah, ah okey itu bahan. Itu bahan. Baik. Dan alatan benda yang kita membantu kita untuk mengerjakan bahan. Oh, contohnya cikgu? Contohnya gergaji. Ah, betul juga. Ah, skru apa ni? Pemutar skru. Uh -huh. Okey, itu adalah alatan. Okey, biasanya murid-murid selalu tersilap ketika menjawab soalan alat dan bahan dia bagi semua. Oh, ah dia okay. senaraikan semua. Alat-alat, alat-alat, uh -huh. bahan-bahan, dua benda yang berbeza. Baik. Okey. Okey, faham cikgu. Maksudnya kalau alatan ni yang membantu kita untuk mengerjakan bahan-bahan-bahan tadi dan bahan itu merupakan contohnya kayu-kayu MDF ke, kayu tulen dan sebagainya. Itu perbezaan antara alatan dan juga bahan. Terima kasih cikgu atas segmen ini. Jadi kita akan berhenti berehat seketika. Kembali selepas dalam detik TV KPM. Jangan ke mana-mana. KPM. Ini dah jadi slot menengah atas di Date TV KPM kita sedang belajar tentang perabot. Cikgu, betul ke segmen kali ini cikgu nak ajar saya tentang pemilihan bahan? Ya, uh -huh. betul. Sebab bila kita nak pilih bahan, benda yang paling penting ialah lukisan produk. Okey? Baik. Alright, tapi cik, kita kalau nak pilih bahan, kalau boleh kita pilihlah bahan secara lestari. Maksud lestari itu macam mana cikgu? Lestari itu uh, kekal. Maksudnya sekarang ni semua uh, kerajaan pun mengesyorkan kita hmm. menjaga kelestarian alam. alam. Okey, kalau ikut kamus dewan lestari ni maksudnya kekal tetap ataupun keadaan yang sekarang yang tidak berubah. Okey, sebabnya kita kenalah. Uh, untuk anak-anak cucu kita. Betul, menjaga alam sekitar ah, menjaga untuk alam masa yang akan datang. Ah, walaupun uh, benda tu kalau kita dah guna, kita hmm. dah rosakkan orang lain, macam mana? Betul, Cikgu. Hmm. So, kalau kita nak pilih bahan secara lestari ini, yang paling penting ialah kita tidak mahu mengelakkan berlakunya pembaziran. Hmm. Yang kedua, kita nak bahan sumber alam semula jadi kita yang ada sekarang ni pokok-pokok yang ada sekarang ni tak habis. Tak habis, okey. Ah, dan dia menjaga uh, uh, ekosistem. Ekosistem. Uh -huh. Lepas tu uh, recycle, kita recycle, kita punya tu kan sekarang banyak orang promo uh, membuat promosi 3R kan. Betul. Reduce, reuse, reuse recycle. Recycle, kan. Uh -huh. Alright. Kita juga perlu mengurangkan kos bahan. Kita dapat mengurangkan kos bahan kita. Okey? Contohnya kat depan kita tu kita ada kayu padu. Kayu padu. Ah. Yang mana satu cikgu kayu padu? Kayu padu, padu, padu kan. yang kat depan tu, yang mula-mula. Ah. Okey, ini contoh kayu padu. Ah, itu daripada bahan sumber as hutan asli uh -huh. ha, kayu meranti kita tebang daripada hutan oh, okey okay. yang kedua kita ada kayu pine daripada sumber peladangan okey ini kayu pine cikgu ah ha, uh -huh. yang dia tanam secara uh, uh, dia buat ladang okey buat ladang dan khususnya untuk keluarkan kayu uh -huh. seperti ini oh ha. kat okay. malaysia kita ada kayu getah kayu getah ah ha, uh -huh. daripada ladang getah kita proses jadi kayu Baik. Okay, seterusnya kita ada kayu yang telah di uh, proses, proses uh -huh. iaitu menjadi particle board. Okey, particle board. Ah ya, particle okay. board. Dan oh, Ber, ah, cikgu yang ni? <laughs> kita laminate, okay. kita campur dengan gam uh -huh. ataupun glue, kita blend. Okey, okay. seterusnya kita uh, laminate lah warna apa kita nak ikut uh -huh. su suka kita lah. Customer nak color kuning ke hijau ke merah ke ikut pelanggan. Ikut pelanggan dan okay. seterusnya Uh, MDF MDF ah hmm. ni MDF dia lebih halus daripada kayu partikel okay. di mana uh, dia lebih berat dan padu tetapi kekurangannya dia bila kuat menyerap air kalau okay. air memang dia cepat rosak cepat rosak ah. cikgu selalunya MDF ni kita selalu untuk buat apa cikgu biasanya digunakan untuk buat kitchen cabinet. Okey, okay. dapur. kabinet dapur ha. dan perabot-perabot moden. Perabot-perabot moden. Ha. sebab uh -huh. dia lebih murah berbanding dengan kayu padu. Ha, ha. betul lah tu sebab kayu padu tadi berasaskan kayu asli dari hutan ya, kan. Ya. Uh -huh. Aa, dan seterusnya kita ada papan lapis. Papan lapis ataupun engineered plywood cikgu ya? Ah, okay. papan lapis ni dia kita uh, lapis-lapiskan uh, kepingan kayu dan jadikan dia papan lapis uh -huh. dan di setengah-setengah tempat dia tak ada. Setengah tempat ada. Uh -huh. Aa, dan dia samalah fungsi dia untuk buat perabot juga. Dan dia dikeluarkan bahan-bahan ini dikeluarkan uh, secara empat kaki kali lapan kaki. Empat kaki kali lapan kaki. Ha, dia okay. besar. So, kita boleh fikirkan macam-macam nak guna. Uh -huh. uh, sebab itulah untuk kabinet, sesuai untuk kita guna papan lapis, MDF, right. particle board. Tapi dari segi ketahanan macam mana cikgu? Dia ikut tebal. Tebal, okey. Uh, kalau dia nipis 3mm, uh, dia sesuai untuk belakang-belakang. Uh -huh. Sesuai untuk kita buat... Uh, apa macam meja yang kita buat uh, lapiskan di luar saja okey ha. baik tapi bukan yang orang kata apa yang main lah kan sebab perlu kerangka nipis, dia. bukan kerangkanya ha. okey baik cikgu okey so kita kena pilihlah secara tepat bahan-bahan ni kita kena pilih secara tepat kalau tak tepat dia akan roboh Betul. dia tak stabil uh -huh. lepas tu uh, kos akan menjadi lebih tinggi lah betul betul okey faham oh, okey apa. Okey, baiklah. Kita nak sediakan bahan mengikut keperluan lukisan produk. Uh -huh. Daripada lukisan produk, okey, murid-murid kena kenal pasti komponen-komponen pada lukisan. Baik. Contohnya kaki meja. Okey, kita ada kaki meja. Uh -huh. Kita ada lantai bawah, komponen lantai, komponen dinding, okay. komponen laci dan juga komponen muka, muka meja. meja. Atas sekali. Uh -huh. Atas sekali. Alright dan seterusnya kita kena kenal pasti bahan-bahan lain contoh aksesori dan kelengkapan. Aksesori. Okey. Ah, kalau ha. Ifan nampak atas meja Yang ini cikgu, cikgu eh. ada bawa ah aksesori. ada aksesori. Okay. Contoh kat sini ada tombol betul? Ada tombol betul? Ah, Ifan tunjuk tombol kat cikgu? Tombol. Okey. Ah. Ya ini ke cikgu? Ya, tombol, uhum. ada tombol. Terpulang pada kita kita nak guna tombol ataupun penarik. Ada lagi satu penarik cikgu bawa. Okey. Penarik, penarik, penarik laci. Penarik laci cikgu Ah warna warna keemasan tu. Warna keemasan. Besar. Depan, cikgu. Depan, depan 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 depan. Ah, okay. ah penarik laci. Ah, Okey. Ini bergantung uhum. kepada kos. Kalau kita nak guna yang yang ini atau okay. yang tadi, kos mana yang lebih murah? Ha, terpulanglah Baik. pada Irfan. Ikut kepada kesesuaian bahan, kesesuaian bahan dan harga yang kita nak okay. kan. Daripada lukisan maka kita akan keluarkan ah ha, okay. muka meja kita nak guna kayu padu yang setaraf dengannya. Kita nak guna kayu padu. Kaki meja kita guna kayu padu. Pemina lintang kita guna kayu padu, lantai bawah kayu padu, dinding belakang kita pakai papan lapis. Hmm. Nampak benda yang berbeza-beza. Kita tak guna satu benda yang sama. Betul cikgu, Aa. kalau tak tak kukuhlah cikgu kalau guna bahan yang sama saja. Aa. Kan? Barulah rencam kan. <laughs> okay. kaki kita guna kayu padu, lepas tu kita Aa. ada gelung solaci kayu padu. Kayu padu Ini juga. bermakna kita tak menggunakan em um, pelari laci. Uh -huh. Kita guna laci mati. Laci mati. Okay. Maksudnya kita tarik ajalah uh -huh. dia tak pakai bahan lain. Uh -huh. So waktu kita interpret lukisan kita dah uh -huh. boleh listkan bahan yang kita nak guna. Okey, berdasarkan lukisan kita buat senarai tentang komponen ah, dan juga bahan yeah, yang diperlukan. Ya, betul. Dan kalaulah andai kata kayu padu ini uh -huh. bila kita semak ...harga dia lebih tinggi daripada kita guna uh, MDF, uh -huh. papan serpai ke... ...ataupun pati kebot ke, pa, uh, plywood tebal ke, lebih mahal. Okey. Macam mana okay. cikgu? Apa solusinya? Solusinya kita tukarlah. Pergi yang murah sikit? Pergi yang murah sikit. Okay. Tapi cantik. Uh, tapi cantik. Uh, uh, macam uh. yang ada kat depan Irfan tu, Irfan boleh uh -huh. guna yang lain... ...selain daripada yang ada. Okey. Uh. Tapi contohnya kalau Irfan nak guna plywood tadi ni... Uh, Kena cari yang tebal sikit lah kan, sebab ya. tak sesuai kalau nipis. Kalau nipis tak sesuai, uh -huh. okay. Seterusnya pemilihan bahan mestilah kita tahu ciri-ciri bahan yang kita nak gunakan. Sila kerjakan. Ha. So tadi bahan yang kita dah senarai daripada tu, uh, daripada lukisan, lukisan produk. produk, benda tu senang didapati ke atau tidak? Uh -huh. ha dia mengikut yang senang didapati maksud saya mudah didapati ada dekat pasaran hmm. dekat uh, uh, hardware banyak benda ni dikeluarkan contohnya uh, kalau macam di saya bagi contoh eh di Malaysia Barat Sabah Sarawak Sabah Sarawak okey sukar untuk dapat kepingan MDF oh okay. uh, dia sukar nak dapat dia boleh dapat tapi bila kita nak kita tak boleh pergi uh, saya nak beli uh, MDF papan komposit. Saya okay, nak beli ni. Ada, eh? Dia tak boleh bagi dekat kita dengan segera. Dia uh -huh. kena tunggu daripada seberang. Ah ha, dia okay. kena ekspor daripada a uh, Semenanjung Malaysialah uh -huh. ke sana. So itu sukarlah. Dia kena cari alternatif lain. Baik. Uh. so itu ciri yang pertama mudah didapati. Uh, mudah didapati. didapati. Kalau di sebelah utara uh -huh. banyak kayu padu. Hmm. Uh, kayu padu dia tadi uh, dalam lukisan dia nak dia nak guna kayu padu kayu getah kan ha uh, sebelah utara banyak okey kalau sebelah uh, malaysia tengah uh, tengah ni kawasan tengah ni banyak mdf baik uh, hmm. jadi kita kena lihat yang mana yang senang kita nak dapat sebelum uh, kita buat okey seterusnya kita bahan tu mestilah mengikut spek uh -huh. yang telah ditetapkan kalaulah bahan tu dia nak ketebalan dia 18 mm. Okey. Tapi yang kita ada ialah 12 mm tak boleh lah. Tak boleh lah, tak sesuai. Tak sesuai mm -hmm. kan? Lepas tu keselamatan penggunaan dia. ah selamat tetap. Kalau kayu contohnya lah Baik. saya bagi contoh. Uh, kita uh, pernah menggunakan kayu rengas. Kayu rengas tu macam mana cikgu? Kayu rengas uh, kayu padu tetapi uh -huh. dia ada getah, ada getah dan okay. sesetengah uh, orang yang ada kesan alergik uh -huh. dia tidak boleh dengan kayu tersebut dia oh, akan gatal. akan gatal. Ah, hmm. uh, itu tak selamatlah. Ah, uh, so kalau macam kayu yang selamat, kayu biasalah kayu meranti sebab dia ada damar, dia tak ada getah yang boleh uh, kesan pada kulit. kayu-kayu uh -huh. uh, yang memberi kesan kepada kulit beracun. Uh, tapi kayu dia ah uh, kuat uh -huh. tapi dia ada kesan sampingan. Baik. Ha. Jadi seseorang itu perlu pastikan kayu yang guna itu selamat diri dirinya juga. Ah, uh, kan? bahan tu selamat. Uh -huh. Lepas tu dia sesuai dengan bahan dan komponen. Tadi kan masa kita tengok lukisan, kaki dia pakai kayu padu, uh, bahan uh, dekat atas muka meja dia pakai kayu getah, lepas tu dia ada papan lapis, okey. Dia sesuai dengan komponen-komponen yang kita nak gunalah. Lepas tu mestilah berkualiti. Kalau tak ada kualiti kita tak nak lah tadi kan Irfan nak cantik, Betul. kan? Nak kukuh, Lepas tu dia mesti ada nilai estetika. Ha, kena ha. cantik lah maksudnya. Lepas tu okay. harga yang penting sekarang harga. Ha, harga mm -hmm. janganlah terlalu mahal dan terlalu murah. Betul. Kalau terlalu murah dia memang tak berkualiti. Terlalu murah kan duduk pun Dah. Ha, macam itulah. <laughs> Itu maksudnya Bahanlah. kan. Ha, ha, Okey. Okay, okay. Seterusnya, apakah kepentingan memilih bahan secara lestari? Ah, uh -huh. ha, bagaimana Ifan? Okay. Ifan boleh bagi kat cikgu tak? Boleh-boleh, saya akan cuba eh. Ya. Okay. kepentingan memilih bahan secara lestari. Yang pertama sekali, jawapan di situ penjimatan kos, saya setuju. Okey. Okay. Yang kedua, kita nak guna sumber bahan semula jadi. Okey. Lepas tu penggunaan bahan secara optimum, maksudnya kita boleh guna secara meluas. Yang terakhir sekali, ketepatan maklumat bahan itu yang paling penting, cikgu. Itu maksudnya kita memilih bahan secara lestari. Bagus. Hmm. Okey. Kelak jawapannya betul ke salah, cikgu? Silakan. Mari kita tengok. Alhamdulillah. Cikgu cuba ulas sikit. Macam mana cikgu? Okey, penjimatan kos. Uh -huh. Okey, bahan tu kos dia uh, tidaklah terlalu mahal okay. dan dia boleh uh, kurangkan uh, kita punya masa proses pembuatan. Betul. Dan seterusnya bahan semula jadi. Okey, bahan-bahan yang kamu guna tu uh, memang kamu nak akan pilih bahan semula jadi contohnya kayu dan sebagainya. Uh -huh. Seterusnya uh, kamu menggunakan secara optimum. Okey, secara optimum bahan tu kaki kamu boleh ambil bahan yang sama, Betul. kamu jadikan muka meja dan bahan yang sama juga kamu jadikan hmm. kaki, maksudnya kamu gunakan bahan yang ada tu secara optimum. Okey. Gunakan sepenuhnya. Sepenuhnya. Lepas tu maklumat bahan tu selamat, lepas tu maklumat-maklumat daripada lukisan tu tepat. Okey. Ah, so bagus macam ni. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Terima kasih, okay. cikgu. Baik, sekarang ni mungkin cikgu boleh berikan sedikit rumusan ringkas tentang segmen kita pada kali ini, Silakan kan? Okay. Uh, saya dapat rumuskan, uh -huh. murid dapat memilih bahan berdasarkan lukisan produk dan juga menyenaraikan bahan-bahan. Uh, huh? Seterusnya uh, pemilihan bahan secara lesari akan berlaku di situ. Okey dan senarai bahan dapat dikeluarkan begitu juga dengan bahan-bahan lain selain daripada bahan utama untuk proses pembinaan perabot mm -hmm. okay. itulah penting sebagai produk. seorang murid kita perlu melakukan pemilihan barang ataupun bahan secara lestari untuk melengkapkan kita punya cara untuk membuat perabot nanti baik terima kasih cikgu dan nampaknya kita akan berhenti berehat seketika kembali lagi dalam bilik TV KPM jangan ke mana-mana KPM Bersama kami dalam slot mendengar atas Didik TV KPM bersama dengan Cikgu Saliza di sini sedang belajar cara untuk membuat perabot. Tapi kali ini Cikgu nak ajar kita tentang kuantiti bahan pula yang diperlukan untuk sesebuah produk yang ingin kita siapkan. Jadi Cikgu jom kita mulakan. Berapa nak guna ni Cikgu? Ha, ha, macam mana? Okay. Sekarang ni berda... sekarang bila kita nak buat perabot uh -huh. yang paling penting inilah kita punya lukisan kerja. Betul? Okey, lukisan kerja, kita akan dapat lukisan kerja daripada lukisan uh, isometri. Isometri yang ujung sana lukisan isometri dan ini adalah lukisan ortografik. Okey. Uh, murid-murid dah belajar dalam bab 4 yang ni. Okey. So saya harap kamu boleh aplikasikan dalam bab ini. Insya-Allah, cikgu. Ah, kan? Cukup Kita dah belajar hari itu, kan? so lukisan isometri dia dah bagi kat kita butiran okey butiran uh, muka meja laci meja dinding daripada sini kita dah tahu dah uh, berapa kuantiti dia uh -huh. secara kasar seterusnya kita pergi kepada lukisan kerja dalam lukisan kerja dalam lukisan ortografik yang telah didimensikan okey dengan dia mesti ada ukuran uh, lebar Okey, dia ada tinggi. Sini tinggi. Sini ada lebar dan juga kedalaman. Kedalaman, ah, okey. Okey, dia ada ni lebar dia, ni dalam dia. Ha. Uh -huh. ah, nampak tak ni? ni ada lebar, lebar. dalam dan juga tinggi, cikgu. Ya? Dalam. Ha, ah, sini tinggi. Lebih itu tinggi, okey. Ah, itu yang kita perlukan. Daripada sini, barulah kita dapat Uh, menginterpretasikan ataupun kita menilai berapa uh, berapa saiz dia, berapa kuantiti. Okay, berdasarkan lukisan ni, cikgu tengok kita dah dapat kuantiti. Okay, mari kita tengok pada pandangan sisi. Kamu kena tengok ketiga-tiga pandangan ni serentak baru kamu boleh menilai berapa kuantiti. Hmm. Oh, ha. kena tengok serentak Cikgu. Ha, pelan ya. hadapan dan juga sisi. Tengok ya, sekali gus. tengok sekaligus. Lepas tu tengok sini, tengok sini. Tengok sini, tengok sini. Wah, ha. mata kena ke sana ke sini eh. Ha. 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 Kita pakai kedua-dua belah otak pakai kiri dan kedua -dua. kanan. Ha. Okey, dan barulah kita dapat. Kita kena buat pengesahanlah. Okey, contohnya muka meja tadi satu je kan? Betul. Ha, daripada lukisan satu je ada. Kaki meja kita ada berapa? Ada empat cikgu. Ha, kalau meja kaki meja <laughs> buat, tiga jadi apa? <laughs> kalau tiga tak jadi meja cikgu. <laughs> okey. Seterusnya pemidang lintang kaki. Pemidang lintang kaki. Pemidang lintang kaki yang dekat depan ni. Depan uh, ni kalau meja. Uh, -huh. uh ni depan ni. Uh, oh okey. Dia lintang. Uh, ni itu kena ada dua lah cikgu. Eh? Ah dua, uh -huh. sebab sini dengan sini. Okey, seterusnya um, lantai bawah, Sebastinya ada satu saja. Uh -huh. Lepas tu dinding sisi, mesti ada dua. Kanan, kiri. Lepas tu dinding belakang, satu je lah belakang. Uh -huh. Okey, belakang kita akan buat uh, penuh kotak laci. Okey, kotak laci, laci mesti ada empat lah kotak uh -huh. laci. Dua sini, dua depan, uh -huh. dua sisi. Uh, sisi. Uh, okay. Lepas tu kita ada benda lain. Uh, dia ada gelungsur tapi hmm. dia pakai gelungsur kayu. Lepas tu kita ada skru. Ini adalah bahan-bahan lain. Kita ada kita pakai skru uh, untuk perabot. Kita jarang pakai skru timbul. Kita pakai skru kepala benam. Oh, okey. Uh, skru kenapa okay. kita pakai skru kepala benam? Hmm, supaya rata dan tak nampak cikgu. Yes. Hmm. Pandai anak cikgu hari ni. Eh itu. tu. Okey. Seterusnya kita pakai plat sesiku logam, pakai okay, sesi plat sesiku logam. Ada cikgu bawa contoh kat kamu. Lepas tu glue PVA. Glue PVA ini adalah uh, gamlah. Lepas tu penapak plastik, okey, tombol bulat. Hmm. Ha tadi kan kamu tengok kan tombol bulat. Okey, berapa unit kamu nak pakai terpulanglah pada kamu. Okey tidak buat pengesahan. Cikgu dah ajar kan tadi menafsir lukisan. Boleh ke Irfan uh, buat latihan sikit dengan cikgu? Boleh cikgu. Ifan ajak ah. semua yang menonton sekarang ni untuk sama-sama kita buat latihan dengan cikgu. Boleh? Boleh. Terbaik. Baiklah sekarang cikgu tunjukkan pada kamu lukisan kerja almari sisi. Uh -huh. Tadi uh, almari sisi juga tetapi uh, dia punya rekaan berlainan dengan yang ada sekarang. Betul, tak sama je. tak ke. sama. Okey, kalau dekat sini Irfan kena tengok. Okey, Irfan kena tengok ada apa dekat sini, apa yang bahan lain uh -huh. selain daripada bahan utama dan juga saiz dia Irfan kena tengoklah daripada lukisan oh, ni. Oh, okey. Sekarang kita ada lukisan pada pandangan hadapan uh -huh. dan juga pada pandangan sisi dan juga kita ada lukisan isometri dan juga lukisan butiran iaitu ha. butiran kotak laci, pintu, penapak dan juga lengkok untuk bahagian ini. Wah, ha. okey faham? Okey. Macam Saya... susah je cikgu. Tapi tak apa, Irfan akan cuba yang terbaik. Okey, Irfan cubalah yang terbaik. <laughs> okay. Daripada sini Irfan kena senaraikan uh -huh. berapa komponen yang ada daripada almari sisi ini. Okey. Ha, Ifa boleh kira lah dekat sini. Ha. Okey, okey. Kalau begitu, boleh Ifa mula, cikgu? Ah, Ifa mula. Okey. Dengan bismillahirrahmanirrahim. Cik wah, Ifa akan cuba. Uh, pertama sekali Ifa kena tengok balik tadi lukisan kerja almari sisi dan juga lukisan kerja almari yang tadilah yang yang sekarang ni mm -hmm. sebab tak sama yang macam tadi. So kita lihat dulu. Yang pertama sekali uh, kita kena lihat ha ada dinding cikgu. Okey, ada ha, dinding. Okey, dinding. Okey, dinding. Okey. Dinding. Uh -huh. okay, Satu. Satu. Okey. Lepas tu ada penutup atas. Ah, penutup atas. Okey, penutup atas. Lepas tu ada penutup tengah, cikgu. Tiga. Okey. Dan selepas tu ada rak. Okey. Lepas rak kita nampak kat bawah ada lantai bawah. Lantai lima. Okey, lepas tu ada penahan kerangka, cikgu. Okey, penahan kerangka kat ah, sini lah. Kat sana. Okey, kat bawah Mana? Tu. Ah, okey. Lepas tu ada kaki almari ataupun kita panggil tertapak cikgu eh. Ah, ah okey. Okay. okay. Ni, tujuh. Baik, nombor lapan nanti kita ada laci depan. Okey. Uh, laci. muka laci lah. Muka laci. Ah, uh, muka laci. Okay. Lapan. Lepas tu ada uh, laci depan belakang cikgu. Uh, kotak laci. Kotak laci uh, ah, maksudnya. Kotak laci, ha, kotak laci okay. ada satu, dua, dua, tiga, ada empat lah. Ada empat, okey. Uh, okay. Uh, lepas tu ada panel pintu uh, Panel pintu Panel pintu kita ada panel pintu okay. uh, lintang uh. Satu, dua. satu Dua Lepas tu kita ada uh, Muka pintu ni uh, Ni tiga Empat Ini tegak dengan Tegak ada dua Lintang uh -huh. ada dua uh, Dia punya pintu, uh, panel pintu dalam lah uh, Ni lima lah Okey uh, okay. Setakat itu sahaja ifah rasa untuk bahannya Cikgu. Ya yeah. Ada berapa? Tujuh. Ada sepuluh. 10, sepuluh. Sebelas. Okey. Sepuluh. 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 Betul? Betul. InsyaAllah, ah. cikgu. Lepas uh, ni, kalau pengesahan kuantiti, Irfan boleh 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 sahkan kuantiti sekali tak? Macam mana, cikgu? Boleh Irfan uh, sahkan kuantiti dia. Ah, boleh cikgu. Ah, telapak uh, penutup atas berapa? Sekalilah. Okey okey, kita cuba cikgu. Ah kita cuba. Okey, yang pertama dinding ada satu saja. Ah dinding satu. Eh, nak do du... ah dinding satu. Dinding satu. Okey, penutup atas satu. Atas satu. Okey, penutup tengah satu. Tengah okey satu. Rak ada satu. Ah rak ada satu. Lantai bawah ada satu. Aa, lantai bawah satu. Okey, rak lantai bawah. Okey. Lepas tu penahan kerangka ada satu juga. Penahan kerangka. Ah, ha, ke dia banyak sekali. Ah, yang tengah tengah tu kan? Ah, ni. Satu. Ah, ah okey. Pandai kemudian, nampak oh, dia. biasa biasa aja cikgu. Okey, kemudian ada uh, kaki almari tu. Ah, ha, kaki almari. Okey, yang tu ada satu satu cikgu eh. Satu. Satu dua tiga empat. Ah, ha, ada dua depan, dua depan, depan. dua depan, dua, okay, empat. dua, belakang empat lah. Baik. Okay. Lepas tu, lepas tu pula, pula okay. keluar kedah. Cikgu maafkan saya. Kemudian ada muka laci. Okey. Okey. Muka laci. Okey, ada satu saja. Muka laci sahaja. ada satu. Okey. Kotak laci ada empat. Kotak laci ada empat. Okey, pedal pintu ada satu, dua, tiga, empat, lima. Okey. Ha. Ah. Mari kita tengok jawapan dia betul atau tidak. Ah. Sila kan? Kalau salah kita denda dia. Jangan denda saya cikgu. Okey, kita lihat okay, dulu jawapannya. Kita macam lihat mana? Kita lihat dulu jawapannya. Yang pertama, dia bagi kat saya dinding. Aha. Okey, dinding. Dinding yang paling sesuai kita guna apa? Okey, kita guna papan lapis, cikgu. Ah, dinding -di mesti kita guna papan lapis mm -hmm. yang dipes. dia senipis 4mm saja. 5mm, okey. Ah, 4mm. Okay, Lepas tu, satu lah tadi. Betul, Betul. lah, Ifan cakap satu kan. Lepas tu, penutup atas kita guna... Uh, ah, MDF, MDF papan uh -huh. komposit. Okey, satu tadi betul, ni betul, ni betul. Irfan bagi. Okey. Seterusnya penutup tengah. Irfan bagi satu juga. juga. Uh -huh. Irfan nak guna apa? Papan komposit. MDF juga. MDF juga. Uh -huh. Okey. Seterusnya rak. Nak pakai? MDF juga. MDF juga. Dia bagi satu. Okey, satu tadi dia bagi. Okey. Okey, lantai bawah. Pun satu. Pun satu. Masih MDF, cikgu. Eh? Masih MDF. Kita nak gunakan secara menyeluruh okay. ataupun optimum. Ha. Ha, saya nak tanya Irfan. Uh, ya, saya. Macam mana Irfan nak bagi? Irfan boleh bagi kat saya saiz uh -huh. tak? Yang lain semua saya dah tentukan saiz oh, kat sini. Okey. Daripada lukisan tadi. Hmm. Baik. Kalau kita nak kira saiz cikgu, kita ada formula dia. Yang pertama ha. kita kena darab tiga perkara. Yang pertama tinggi, lebar dan juga dia punya kedalaman dia, cikgu. Ya. Yep. Ha, okey. Boleh kita patah balik ke, cikgu? Saya tak ingat berapa dia punya. Okey. Ha, ke cikgu ingat dah? Ke cikgu boleh bagi saya lupa kiraannya berapa? Tadi kan ha. dekat lukisan tadi. Ha. Okey, dekat lukisan tadi penutup atas betul? Betul. Okey, penutup atas. Dia bagi dekat kita tadi 400 betul tak? 400 penutup atas cikgu eh? Ha, 450 rasanya. 450, 450. Ha. betul tak? Okey. 450 sebab lukisan mm -hmm. dia lebih macam ni kan? Betul. Okey, lukisan dia lebih macam ni. 450. Betul kan? Betul. Lepas tu dia punya lebar. Lebar dia. Tak silap saya 200 cikgu. Okey, ini lebar dia. Mm -hmm. Okey. Jadi, okay, cik nak lukis sekarang ni. Alright. Lukisan produk tadi tu. Okey, cik buat tengah melukis nak dapatkan bentuknya macam mana almari tadi. Okey. Okey. Okey, saya kena buat isometri lah. Mhm. Uh -huh. So, ni Okey. So, ni masa dia bagi kat kita tadi, penampak bawah 400 betul tak? Betul. 400, yang dekat atas dia bagi 450. Uh -huh. So, dekat sini 450 lah. Kita punya panjang. Panjang, betul. Okey. Tebal dia dia bagi kat kita tadi adalah 8 18 mm. So meter. dan juga dia bagi kat kita kedalaman dia berapa tadi? 200 200. 200. So okay. jadi 18 darab 450 okey darab dengan 200. Yes. Ha. Puas tak dah cikgu? Okey. Mari kita tengok. 18 darab 450 darab 200. Tepat okay. sekali. Yeay. Berjaya. Seterusnya, bahan-bahan yang lain Ifran uh -huh. bagi kat saya. Penahan kerangka. Okay. Lepas tu penampak kaki. Yang Laki... ini, cikgu, kenapa lebih sesuai kita gunakan kayu meranti, cikgu? Sebab dia lebih kuat. Mm -mm. lebih kukuh, uh, kan? Lebih kukuh. Kalau kita guna uh, MDF, dia kurang sikit sebab dia mudah untuk pecah. Baik. Okay? Seterusnya, kita ada bahan senarai aksesori yang uh -huh. lain. Ha, tadi kamu bagi kat saya penahan rak kan empat Betul. kan. Ha, lepas tu kita ada pelari laci dua set, dua set. Uh -huh. Okey kalau bagi satu set saya ha, ingatlah laci tu. Tak stabil <laughs> nanti. Tak stabil sebelah ada sebelah tak ada, okey. Macam, Macam pakai anti-anting. Ha, sebelah pakai sebelah tak pakai. Pakai sebelah, pakai ha, sebelah. Okey kita ada skru filip mata benang, okay. kita ada engsel konsil dan juga penarik laci. Okey. Uh -huh. Kita ada dua benda lah. Baik. Selesai, okay, Cikgu. selesai. Senarai bahan dan juga senarai aksesori ataupun kelengkapan. Cikgu nak tanya, sebagai murid saya, eh murid saya pula, sebagai murid Cikgu hari ini, berapa ganjaran yang Cikgu nak bagi kepada saya? Ah, berdasarkan prestasi tadi. Okey, saya rasa hmm. awak dah cuba lang. Alhamdulillah. Sebab awak boleh pilih bahan, uh -huh. awak boleh buat pengesahan dan awak boleh membaca lukisan produk. Maksudnya, awak dah sinambungkan maksudnya daripada bab yang nombor uh -huh. bab 4 terus masuk yang bab kelima maksudnya awak dah guna dua bab awak sambung bab 2 bab 2 bahan dan alatan masih kita belajar di tingkatan 4 lepas tu masih tingkatan 4 awak belajar lukisan produk So Tingkatan lima, awak aplikasikan dalam bab pemilihan bahan. So awak dah cemerlang pada saya. Baik. Terima kasih, Cikgu. Alhamdulillah. Pastinya murid di rumah juga cemerlang hari ini sebab berjaya menjawab soalan dengan baik. Terima kasih, Cikgu. Jadi, kita nak berhenti berehat dulu. Kembali lagi dalam Direk TV KPM selepas ini untuk slot menengah atas. KPM. Bertemu kembali dalam slot menengah atas di Dek TV KPM bersama saya Ifan Syamil dan tentunya Cikgu Saliza di sini. Cikgu, Cikgu kali ini kita akan membicarakan pula tentang bahan alternatif iaitu bahan selain bahan yang kita selalu gunakan sebelum ini. Jadi apakah ia Cikgu antaranya? Okey, baiklah. Dalam pembinaan produk perabot, tak semestinya kita menggunakan kayu semata-mata okay? kita ada banyak bahan alternatif yang digunakan sekarang mengikut kesesuaian mengikut kesesuaian lah. contohnya kalau kita bahan alternatif ni pilihan yang lebih baik dan juga bersifat lestari kerana bahan-bahan tersebut lebih murah lepas tu tahan lasak Mudah didapati bahan kita semula yang tadi kan #3R, okay? Bahan semula jadi, okay? Memang benda ni memang sekarang ni uh, orang uh, tak semestinya menggunakan kayu, kan? Sebab kita nak jaga alam, betul? So, kita menggunakan bahan-bahan yang lainlah, okay? Bahan-bahan yang lain sebagai contoh, okay? Sebagai contoh, uh, Kenal tak apa benda ini? Ah, hmm. Itu apa, cikgu? Eh? Ah. Saya kenal lebih kurang pasti, cikgu. Pipe PVC, cikgu. Ya. Ah. Terima kasih. Pipe okay. PVC. Pipe PVC sekarang banyak orang gunakan sebagai bahan alternatif untuk membina perabot. Saya setuju, cikgu. Sebab ah. lagi satu, murah. Senang nak dapat. Senang nak dapat. Uh -huh. Lepas itu, uh, dia uh, boleh dijadikan kerusi, Betul? kerusi taman. Ah. Kalau kita letak dekat luar, dia kalis air. ha, dan dia tahan. Okay. Dan yang kedua ialah uh, palet. Uh -huh. Kalau kita pergi dekat uh, pelabuhan Kelang. Okay. Contohnya, Contohnya. Okay, kita melancong sekejap pelabuhan Kelang. Kita, kita tengah emergency kan? Okay, <laughs> pelabuhan Kelang macam okay. mana? Okey, Kan kita nampak uh, kayu-kayu palet ni selalu digunakan untuk meletakkan mesin-mesin uh, ataupun Uh, yang bahan-bahan daripada yang luar negara mm -hmm. yang dihantar ke negara kita dan benda ni banyak dibuang dilonggokkan uh, sampah betul presen okay. tak? Present, kat tepi-tepi mm -hmm. uh, sampah balki ataupun sampah-sampah besar tu kamu akan nampak kayu ini dilonggokkan dulu hanya digunakan sebagai um, bahan api bahan bakar. Mm kilang-kilang banyak gunakan bahan bakar, uh, untuk jadikan dia sebagai bahan bakar untuk dapatkan tenaga kuasa. Sekarang ni kita gunakan sebagai perabot. Oh, nampak? dah boleh guna sebagai perabot. Nampak sekarang? tak? Hmm. Cantik kan? Cantik, Cikgu. Ah, uh, dia orang gunakan sebagai a uh, katil. Oh, uh, ya. Yeah. Pernah nampak tak katil disusun sebagai uh, empat uh, empat kayu pallet ni. Uh -huh. Lepas tu Uh, kita ada botol botol plastik botol plastik botol baik. minuman. Uh, botol minuman kan banyak orang buang okay. kan. Ha. Uh. Tapi kita buang cikgu baik kita gunakan sebagai perabot. Uh, kalau pandai, uh -huh. kalau bijak membina jadilah dia seperti ini. Oh itu kerusi cikgu eh. Ya. Kerusi yang dibuat menggunakan botol plastik. Botol plastik. Huh. Menarik juga. Boleh kita cuba kat rumah nanti. Ah, ini adalah kerangka kerangke okay. besi yang telah dibuang uh -huh. dan diambil semula digantikan dengan botol-botol plastik ni supaya uh, boleh duduk. Okey, diikat rapat-rapat dah. Kemas. Kita guna talilah uh -huh. kita kita untuk ikat. Dan uh, bahan lain yang banyak terdapat di tepi-tepi sungai. Pokok apa selalu terdapat di tepi sungai? Pokok buluh buluhlah cikgu. Ah selain daripada sebagai uh, kita penahan uh, tebing, uh -huh. kita boleh gunakan untuk membina perabot. Hmm. Di kawasan utara sangatlah terkenal dengan perabot buluh. Betul. Selain digunakan sebagai uh, sumber makanan dan dia digunakan juga sebagai perabot uh, dan dia telah dinaikkan taraf menjadi perabot ah uh, Uh, di hotel-hotel uh, sebagai contohnya dia ada laman bambu kita dah, kerajaan dah uh, apa uh, menaik taraf lah jadikan laman bambu jadikan perabot bambu dan lagi satu bahan alternatif yang yang terkenal lah yang biasa sangat orang guna ialah uh, apa benda ni kalau cikgu lukih okey okay, okay, okey cikgu lukih okey okey ah uh, ni lebih kuranglah Okay, macam bentuk silinder. Yap. Tong... Lalu orang isikan untuk letak minyak. Tong mi... Tong drum. Tong, tong drum. <laughs> yang ah, besar tu cikgu. Ya. Yeah. Betul. Selalunya saya nampak tong drum ni orang guna untuk buat macam sofa pun ada cikgu. Ya. Yeah. Kan? Sofa dia cantikkan meja dia jadikan meja boleh. Ha. lepas tu dia buat sofa meja yang saya nampak baru ni dia buat uh, um, satu set kursi taman. Oh, satu kursi taman, satu set. Satu ya? set kursi taman. Uh -huh. Dalam tu dia letakkan uh, simen. Okey, ada simen. Ada simen supaya benda tu berat uh -huh. dan dia jadikan dia potong, jadikan uh -huh. taman lah. Uh, kursi uh -huh. taman. Hmm. Lepas tu kita boleh gunakan tayar. Oh, betul. Itu untuk saya boleh nampak. dia letak dia punya armrest kiri uh -huh. kanan. Uh, lagi apa benda yang lagi yang yang selalu orang guna untuk buat perabot selain daripada kayu? Yang awak perasan dah. Mm -mm, kalau saya perasan cikgu eh. Apa lagi eh? Saya pun boleh bantu Abang Ifan dekat sini. Ha, selain daripada tondram, tayar, kayu, apa lagi cikgu? Cikgu boleh jelaskan lagi? Kaca. Betul juga cikgu kaca. Ha. ha. Tapi kalau kaca cikgu selalunya kita jadikan perabot yang sebagai apa? Contohnya. Muka meja okey uh, lepas hmm. tu kita gunakan uh, yang banyak sekarang kita pakai aluminium glass aluminium glass okey kaca uh, aluminium ya yeah. uh, itu sangat eksklusiflah hmm. memang eksklusif dan mahal satu saya bagi kos dekat sini dia boleh menjangkau uh, puluhan ribu ringgit untuk uh, set bilik tidur set bilik tidur puluhan ribu ringgit menggunakan kaca aluminium Okey. Tapi sebagai seorang guru lah, ikut pengalaman cikgu macam mana? kalau di sekolah selalu cikgu macam nak ajar murid-murid ni untuk lebih faham cara yang paling sesuai untuk gunakan bab alternatif apa yang cikgu syorkan kepada murid-murid. Biasanya murid-murid suka gunakan kayu pelet. Kayu pelet. Uh -huh. Sebab bagi contoh yang saya tunjuk kat bawah ni adalah daripada kayu pelet. Uh, sebab dia senang, senang didapati murah uh -huh. dan dia boleh di uh, dinaikkan nilai dia okey okay. kita boleh tambah nilai pada dia menjadi dia perabot yang mahal betul cikgu uh, dan sekaligus bila kita boleh cuba untuk siapkan perabot yang sebegini rupa kita boleh pasarkan juga cikgu Ya. Yeah, Jana pendapatan sendiri. Menjana pendapatan uh -huh. sampingan lah. Betul, Cikgu. Uh, kebanyakan uh, kebanyakan murid-murid uh, menjana pendapatan melalui kayu pelet. Uh -huh. uh, ada di kalangan pelajar yang uh, mengumpul kayu pelet dan dia buka kayu pelet, dia jadikan kayu pelet tu seperti yang kamu nampak kat depan tu, okay. yang seperti kayu pine tu, dan dia pasarkan kepada uh, pasaran, luar lah. pasaran luar. Pasaran luar. Pasaran luar. Dia tidak membina perabot Aha. tapi dia menye. Uh, memasarkan. Memasarkan atau pun membekalkan okay. bahan untuk bahan kepada pasaran luar. Ah, pada pasaran luar. Okey. Kalau kita Google, uh -huh. okey, kita cari uh, kayu pallet yang telah diketam, ah uh, akan keluar senarai. Uh -huh. Ah, ya, yang, yang dah ready, yang dah ready made, maksudnya kita ambil kita boleh guna. Kalau kita ambil macam ni, kita kena cabut paku sebagainya Betul. kan. Betul. So, kita agak... ambil yang dah siap saja terus kita boleh pasangkan jadikan ya. perabot. Itu okay. sumber pendapatan sampinganlah untuk uh, yang Uh, duduk uh, yang tinggal di kawasan Lembah Kelang. Betul. Uh, yang Saya berhampiran setuju. dengan kilang-kilang. Uh, lah. Baik, Cikgu. Okey, terima kasih. Alhamdulillah, selesai sudah perkongsian Cikgu tentang pembuatan perabot pada hari ini. Dan sebagai pengakhirannya, boleh Cikgu berikan sedikit rumusan? Silakan, okay. Cikgu. Hari ini, uh, Cikgu dah ajar kamu memilih bahan. Okay. Kamu dah boleh menggabung jalinkan daripada... Uh, bab-bab yang sebelum ini yang kamu belajar dan kamu uh, aplikasikan dalam bab ini dengan memilih bahan yang betul berdasarkan lukisan produk di mana alhamdulillah kalau begini insyaallah kita dapat menghasilkan satu produk yang cantik dan kukuh lepas tu dia kos dia yang paling penting kos dia. Uh -huh. Menjimatkan. Menjimatkan. Terima kasih, Cikgu. Cuma telang lah hari ini kamu semua. Awas. Cuma telang. Okey, Cikgu. Sebagai murid, Cikgu, lagi sekali saya nak tanya. Prestasi keseluruhan saya bagaimana, Cikgu? Uh -huh. Terbaik. Terbaik. Okey, terima kasih. Satu jawapan saja tapi memberikan seribu satu makna. Terima kasih, Cikgu. Dan bagaimana rakan-rakan saya yang berada di rumah nak dapatkan latihan pengkuasa, Cikgu? Kat mana? Uh, cuba semak. Layari lah portal Delima. Dalam uh -huh. portal Delima, ada nota, okay. ada latihan dan juga latihan yang menyeronokkan di mana kamu boleh jawab dan kamu akan terus mendapat jawapan. Baik. Terima kasih Cikgu Saliza kerana bersama Ifan hari ini dalam slot Menengah Atas berkongsi kepada kita tentang penyedaan bahan. Dan terima kasih juga kepada Cikgu Bukhari selaku jurubahasa isyarat kita untuk episod hari ini. InsyaAllah ada sekitar jumpa lagi. Dengan itu, Assalamualaikum dan salam sejahtera. Bye-bye. Thank you